Oi! Pembuat kamu dua ke sini? Aduk deh, yang mikir pilih deh. Kecek, kamu tak serap kecek banyak. Pergi bangku, tak saya ingat mukamu. Pergi bangku, aku tak, saya tahannya yo. Loni, awak tak ada hak nak marah dia, nak marah saya. Yo, masalah Loni, tak ada jatuh lain, nak tubis lain kat saya aku. Masalah Loni, awak tak ada hak ikut suka hati saya nak pergi mana dengan siapa aku. Dengan dia aku, dengan siapa-siapa aku. Eh, orang kena belakang tau dok, awak gewe saya. Gewe? Gewe? Baru nak ayak gewe? Awak tinggal saya berbulan-bulan tanpa sebab alasan. Orang kata sini gewe awak. Okay, I'm sorry. Saya betul-betul nak sama awak balik. Dah lah, sayang awak boleh pergi jauh lah. Awak boleh pergi berangkat. Move on lah. Saya pun dah move on. Saya dah lupa dah awak. Awak boleh dapat perempuan yang lebih perfect macam yang awak nak. Eh, awak? Dah lah, Lek. Cukup lah. Jangan ganggu saya lagi. Pada tali cinta yang pernah ku lafaz dahulu. Assalamualaikum. Nina. Kau nak buat gapo lagi mai sini? Mai rumah saya bagai. Nak cari gapo? Oh, bobo lah mahu saya nyo. Saya minta maaf dah. Okay? Oh, kenapa dia bobo? Payah sangat kau nak maaf saya. Payah sangat kalau kita nak balik mula. Sakit hati saya ni. Tuhan je tahu. Awak memang ya nak balik mula. Tapi kata-kata awak manis belakang. Okey. Saya janji sangat. Kali ni, saya akan jadi bule. Hok minari. Malah awak. Minari dah awak. Kata-kata manis. Memanglah. Semua boleh cair. Tapi ingat saya nak cair dengan awak. Buat kali keberapa dah ni awak? Okey, memang lah. Manisnya gula. Manis lagi kata-kata saya. Tapi manis ni bermakna hanya untuk awak. Dah lah. Cukup lah. Awak buat saya gini berapa kali dah. Gilah awak. Awak gi. Nina. Dah. Nina. Nina. Dengar dulu gambar saya nak oyak ni, Nina. Dah lah. Cukup. Letaknya ingat tak rapat ke awak pakai gambar saya wi. Siapa kata apa? Tak kata apa tu? Tu. Perfect tu. Foundation tu. Kau pergi tak tahu apa tu? Eh. Jok eh. Tu lah jok jumpa tapi cuma nak marah begini. Kenapa eh? Oh ya eh. Okey. Tak marah lagi lah saya. Awak ingat senek. Oh, ingat senek. Oh, saya dah tak nak maaf ke kesalahan awak tu. Eh, sedekah Nabi, apa ke umat? Tak kita aduk dulu untuk saya. Aduk. Serius lah. Please. Yo, memang. Dan ni saya mengaku, saya memang tak boleh nak lupa awak. Tapi saya takut awak buat balik ke apa. Kok awak buat sebelum ni. Saya agak awak masih sayang ke saya, ke? Ke? Dahlah, jujur je. Terus ni pun. Yelah. Okey. Kali ni, saya janji. Kita ke tunai.
boleh dapat. Serius ke? Awak learn ni melibatkan family awak jawab main-main eh? Yes, saya serius. Takkan ni kalau boleh ke saya percaya janji-janji awak ni? Trust me. Janji bukan hanya sekadar manis. Janji. Eh? Kita ketun ni boleh dapat. Bebas untuk buat apa yang awak suka dengan siapa awak nak. Dan saya harap awak dapat jatuh jauh lebih baik daripada saya. Tapi buat apa? Maaf. Hati saya tutup untuk awak. Alif! Alif! Tapi buat apa Alif? Masa pertanyaan kita pun nak ayat semua ni. Kenapa salah saya? Apa ni silap saya? Apa kurangnya saya? Beri saya satu alasan yang kukuh. Alasannya sebab pertunangan ini adalah satu kesilapan besar bagi saya. Saya dah tahu hati dah dengan awak. Tak sepatutnya pertunangan ini berlaku. Dan sebab tu kita ada di sini lho ni. Tanpa sebab Alif, mana janji-janji awak? Sebabnya nama awak tak ada pada lelaki. Sampai hati awak. Lelaki macam awak ni patut mati daripada hidup atas dunia ni menyakitkan hati perempuan lain.